Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Ta'ala kita dapat solat jemaah sama-sama dan seterusnya kita berada dalam majlis ilmu. InsyaAllah kita akan sambung usaha kita meneliti surah As-Sajdah, dan pada malam ni kita nak sama-sama menyemak meneliti ayat yang ke-18 dan juga 19. Untuk majlis ilmu ni, mari kita mulakan dahulu dengan sama-sama membaca umul kitab dahulu. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Amin. Baiklah, insya-Allah kita perhatikan sama-sama surah Sajdah, surah yang ke-32 ayat yang ke 18 dan 19 ya. Jadi saya baca, jemaah ikut. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqan. لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون. صدق الله العظيم. Baik, kita dengar terjemahan umum dahulu. Silakan baca. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat 18. Jika demikian halnya, maka adakah orang yang beriman sama seperti orang yang fasik? Mereka tidaklah sama dalam menerima balasan. Ayat 19. Adapun orang-orang yang beriman dan beramal soleh, maka mereka akan beroleh syurga, tempat tinggal yang tetap, sebagai balasan bagi apa yang mereka telah kerjakan. Baik, jazakallah khairan. Kita perhatikan makna perkata dahulu daripada awal ayat yang ke-18 Perhatikan sama-sama. Afaman afaman, apakah, fa maka, man orang yang. Jadi man tu boleh orang yang, siapa yang, kana telah adalah ia. Jadi pasal apa kita sebut telah? Kerana fi'il madhi. Biasa kita sebut adalah dia. Tapi bila ada fi'il madhi, telah adalah dia. Mu'minan orang beriman. Jadi mu'minan itu hal keadaan sebagai orang beriman. Ka seperti man orang yang. Man boleh juga siapa yang, pihak yang. Kana telah adalah ia.
Karena telah adalah ia fasiqan, orang yang fasik. fasiqan, orang yang fasik. Jadi fasikan, keadaan orang yang fasik. Jadi Allah tanya, ya, apakah orang yang dia tu orang beriman, ya, adakah seperti orang yang telah adalah ya orang yang fasik? Allah tanya. Kita disuruh berfikir, ya, dan mengkaji. Dan Allah bagi jawapan, ya, kepada kita supaya kita tidak silap pilih. La tiada, yastawuna, mereka sama. Yastawuna, mereka sama. Jadi di sini Allah bagikan jawapan terus, ya. Orang beriman dengan orang fasik, mereka tak sama, ya. Tak sama macam mana? Nanti kita tengok semula ulasannya, ya. Kita sambung dulu. Amma, adapun, alladzina, orang-orang yang, Alladzina, orang-orang yang amanu, telah beriman oleh mereka. amanu, telah beriman oleh mereka. Jadi amanu fi'il madhi, ya. Jadi sebut telah beriman oleh mereka. Mana mereka tu? Ada waw alif tu. Ya. Telah beriman oleh mereka. Dan amilu, telah beramal oleh mereka. Amilu, telah beramal oleh mereka. Jadi amal ni, perkataan amal juga daripada Arab dimelayukan. Maka perkataan lain boleh dalam bahasa Melayu, telah mereka kerjakan, telah mereka berbuat. Jadi amal daripada Arab dimelayukan terus. Jadi kita dalam vocabulary bahasa Melayu banyak ambil daripada bahasa Arab, bahasa Al-Quran ni, ya. As-salihati, yang baik-baik itu. As-salihati, yang baik-baik itu. Jadi perkataan yang baik, yang soleh pun kita dah juga melayukan daripada Arab, ya. Amal soleh. Jadi beramal dengan amal yang soleh. Mana amal yang soleh itu mana yang baik, yang betul. Baik dan betul mengikut peraturan Allah. Jadi orang yang begitu, maka la bagi hum, mereka. Jadi falahum. La jangan sebut panjang, kalau panjang dua harakat tidak, atau tiada. Jadi falahum, maka la bagi hum, mereka. Jannatu, syurga. Jannatu, syurga. Jadi jannatu ada ada alif ta tu. Itu menunjukkan apa? Jamak, muannas. Jadi jamak muannas salim. Jannatu, syurga. Al-ma'wa, tempat kediaman. Al-ma'wa, tempat kediaman. Tempat tinggal. Jadi di situ Allah beritahu, balasan kepada orang-orang yang telah beriman dan beramal saleh, maka nanti dapat apa? Dapat syurga, tempat kediaman. Nuzulan, pemberian. Nuzulan juga makna pembalasan. Asal makna nuzulan juga makna penurunan, makna pemberian, ya. Dengan ma, apa yang kanu, telah adalah mereka, ya'maluna, mereka kerjakan. Mereka kerjakan, mereka amalkan, dan mereka buat. Baik, kita ambil dua ayat itu dulu untuk penelitian lanjut. Jadi pada ayat yang ke-18, Allah tanya, afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Maka apakah orang yang adalah dia ni orang beriman, apakah dia ni sama seperti orang yang fasik? Tiada mereka sama. Jadi kalau kita nak kaji dalam pelbagai sudut, orang beriman, maka dia punya amalan dalam kehidupan, mengerjakan ketaatan, mengerjakan perintah Allah. Jadi orang beriman, dia
dia panggil apa, ciri-ciri dia lah. Maknanya pertama sekali iktikad, pegangan dalam diri. Tu kita kata yang terkait dengan keimanan ataupun kepercayaan ataupun keyakinan. Pegangan yang betul dan benar. Ini penting kita perhatikan, ya. Di dunia adalah tempat kita diuji dan tempat kita menyediakan, ya, persiapan untuk hari kemudian. Maka orang beriman dengan orang fasik tak sama. Orang beriman akan buat kerja orang beriman. Orang fasik akan buat kerja orang fasik. Fasik ni apa? Orang yang menyimpang dari perintah Allah. Jadi orang yang taat tidak sama dengan orang yang derhaka. Jadi perkataan fasik, kalau kita perhatikan dalam Quran, Allah SWT mengkisahkan perihal iblis. Iblis apabila disuruh, itu diperintah oleh Allah Ta'ala, ya, dalam ayat A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblis kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Itu dalam suratul Kahfi, ya. Jadi Allah beritahu, ingatlah ketika telah berkata kami, ya, telah menyuruh oleh Allah Ta'ala kepada para malaikat. Jadi dalam majlis tu semua malaikat kecuali ada satu hamba Allah, iblis. Iblis ni dia kana minal jinni, dia daripada golongan jin. Apa dia? Allah perintah usjudu li Adam. Sujudlah kamu semua bagi Adam. Sujud dalam erti kata memberikan penghormatan. Dia nak memuliakan. Bukan menyembah, tidak. Nak sembah hanya Allah SWT, ya. Tapi ini sebagai tahiyah, penghormatan. Fasajadu illa iblis. Telah sujud semua, kerana para malaikat mereka sentiasa, ya, taat kepada Allah. Tak ada yang mengingkari. Yang tak mahu sujud kepada Adam adalah iblis. Iblis ni kana minal jinni fafasaqa an amri rabbih. Adalah dia ni daripada golongan jin. Daripada golongan jin fafasaqa, maka telah menyimpang ia daripada perintah Tuhannya. Jadi fasik yang menyimpang dari perintah Allah, maka ini adalah kedurhakaan, ya. Maka kita tak nak jadi orang-orang yang fasik, orang-orang yang derhaka kepada Allah Ta'ala, ya. Jadi Allah tanya, sama ke orang beriman dengan orang fasik? La yastawun, tiada mereka sama, ya. Tidak sama dari sudut pegangan diri, ya. Tidak sama juga dalam, ya, amalan dalam kehidupan. Jadi amalan dalam kehidupan ini ada yang kita buat, ya, perbuatan secara fizikal. Jadi perbuatan kita mesti kena cek dulu, perbuatan itu diizinkan oleh syarak atau tidak. Sebab kita nak buat sesuatu, macam-macam aktiviti dalam kehidupan, ya. Perbuatan kita, percakapan kita pun sama, ya. Nak bercakap pun mesti bercakap perkara yang benar. Kerana kita diajar oleh Allah Ta'ala dalam Al-Quran, ada banyak ayat qul, katakan olehmu, ya. Perkatakan olehmu, cakaplah oleh engkau, ya. Jadi Allah ajar kita bercakap, supaya bercakap perkara yang benar. Begitulah juga, ya, apabila ilmu dan kefahaman bagi orang beriman, maka dia dapat ilmu yang benar, ya. Kemudian dia pun faham dengan betul, tidak salah faham, maka dia akan buat keputusan yang betul dan dia juga akan buat tindakan yang betul. Di sebaliknya, orang yang fasik, bila dah menyimpang, jadi itulah dia menyimpang dari perintah Allah, menyimpang daripada kitab Allah,
Dia menyimpang daripada syariat Allah. Kalau kerja dia menyimpang, makna tidak menepati, tidak muafakat. Itu sebab kita selalu baca wabillahi taufik wal hidayah. Ya, dan dengan Allah lah, dengan izin Allah lah, taufik, muafakat, wal hidayah dan petunjuk. Jadi kita setakat tahu, tapi kalau amalan tu tidak muafakat, tidak menepati perintah Allah, peraturan Allah, syariat Allah, rugi. Ya. Jadi macam golongan Yahudi dan Nasrani, mereka tu bila menyimpang sampai dapat status al-maghdubi alaihim, orang-orang yang dimurkai atas mereka. Dan golongan ad-dhalin, ya, orang-orang yang sesat. Jadi mereka ni kita tak mahu jalan mereka. Kita baca Fatihah, kita minta kepada Allah Ta'ala, ihdinas siratan mustaqim, tunjukkan kami ya Allah jalan yang lurus itu. Jalan lurus yang macam mana? Siratal ladzina an'amta alaihim, jalan orang-orang yang telah Engkau beri nikmat atas mereka. Ghairil maghdubi alaihim, bukan, tidak, orang-orang yang dimurkai atas mereka. Jadi orang-orang yang dimurkai atas mereka siapa? Jadi kita minta siratal ladzina an'amta alaihim, jalan orang-orang yang Engkau telah beri nikmat atas mereka. Itu golongan para nabi, as-siddiqin wa syuhada was salihin. Jadi ini golongan mukminan, golongan yang benar, yang betul, golongan yang Allah beri nikmat ke atas mereka. Ya, jadi kita nak ikut jalan orang beriman yang macam tu. Ya, minan nabiyyin was-siddiqin wa syuhada was salihin. Tak mahu kita ghairil maghdubi alaihim, bukan, tak mahu kita jalan orang-orang yang dimurkai atas mereka. Humul Yahud, orang Yahudi. Begitu juga kita tak mahu orang-orang waladhdallin, dan tidak jalan orang-orang yang sesat. Jalan orang yang sesat humun Nasara. Jadi jalan Yahudi dan Nasrani kita jangan ikut. Jadi dalam hal tu kehidupan kita di dunia kita kena jaga. Ya. Kenapa? Nanti ada balasannya. Ya, ada balasannya. Ayat berikut, ammal ladzina amanu wa amilus solihat, adapun orang-orang yang telah beriman oleh mereka, wa amilus solihat, dan telah beramal mereka dengan amal yang saleh. Jadi dalam hal ni, hal keimanan sangat penting. Iman kena dibina, iman kena dijaga, ya, iman kena diperkukuhkan. Ya. Jadi keimanan ukurannya kita ikut panduan Al-Quran. Allah kata apa? Fa in amanu bimithli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Jika telah berimannya mereka, bimithli, dengan semisal, dengan seumpama, dengan semacam, ma amantum bihi, apa yang telah beriman kamu dengannya. Itu bagaimana Rasulullah dan para sahabat beriman dengan Allah, maka itulah yang kita nak ikut jalan keimanan dia. Bukan cara Yahudi dan Nasrani. Jangan ikut jalan orang-orang yang dimurkai, dan jangan ikut jalan orang-orang yang sesat. Jadi bukan Yahudi Nasrani aja yang tak betul ni. Maka orang-orang munafik. Orang munafik adalah orang-orang yang mereka sebenarnya menzahirkan keimanan dan keislaman, tetapi cara mereka tidak mengikut bagaimana Rasul dan para sahabat. Mereka suka mencampur adukkan hak dengan batil. Mereka tak yakin, bahkan mereka ragu-ragu. Mereka mempersenda-sendakan, ya, agama Allah. Mereka berpura-pura sahaja. Jadi dalam hal tu kita mesti nak kena ada ilmu supaya apa? Sifat, tingkah laku ataupun ciri-ciri kemunafikan itu jangan ada pada diri kita. Kita kena usaha, kita kena mujahadah, ya. Itu sebab kita kena ada ilmu. Orang munafik ni macam ni perangai dia. Maka kita jangan ikut perangai munafik. Jadi dalam Al-Quran banyak sangat, banyak sungguh ayat-ayat yang menghuraikan sifat-sifat ciri-ciri orang munafik. Maka kita nak
nak kena ada ilmu. Supaya apa? Kita pegang ilmu tu. Jadi pegangan diri, ya, pegangan hidup ini Allah Ta'ala sebutkan dalam ayat lain, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Jangan kamu pegang apa yang, ya, kamu tiada ilmu dengannya. Jadi perkara yang kita tidak ada ilmu, maka itu tak boleh jadi pegangan. Pegangan hidup yang tidak ikut ilmu, maknanya tidak ikut pengetahuan dari Allah, tidak mengikut peraturan Allah, maka itu bukan pegangan yang benar. Nak pegang mesti dengan ilmu yakin, ya. Mesti dengan ilmu yang daripada kitabullah dengan as-sunnah. Ini penting nak kita fahami dan usahakan dalam diri kita. Bukan hanya kepercayaan, jadi hal keimanan satu perkara, kena dengan ilmu, dengan dalil, ya, dengan keterangan. Wa amilus solihat, begitu juga beramal, mesti amal yang solihat, mana amal-amal yang baik, yang benar, yang betul. Baik dan betul mengikut peraturan dan syariat Allah. Itu sebab kita kena berusaha untuk menggali ilmu. Sebab aktiviti kehidupan kita ni banyak cabang. Ekonomi. Kalau kita tak belajar sistem ekonomi Islam, maka kita akan hanyut dengan sistem ekonomi kapitalis, riba base, sekular yang sedang mendominasi dunia umat Islam. Kalau kita tidak tahu bagaimana sistem pendidikan Islam, maka kita rasa apa yang ada ni dah bagus sangat dah. Tapi sebenarnya hasilnya tidak mendidik orang supaya mengenal dan faham Islam yang kafah, Islam yang lengkap sempurna yang diamalkan oleh Rasulullah dan para sahabat. Jadi dengan sistem pendidikan yang sekular, yang tidak mengikut apa yang Rasul dan para sahabat amalkan, maka hasilnya adalah orang yang tak faham Islam. Kejahilan. Jahil daripada kitab Allah, jahil daripada as-sunnah, jahil daripada syariat Allah. Begitu juga bila dah sistem pendidikan tak betul, maka banyak aspek lain pun ikut rosak. Ya, orang tak kenal undang-undang Islam macam mana, orang tak kenal bagaimana mahkamah Islam itu macam mana, orang tak kenal bagaimana siasah politik Islam mengatur urusan umat. Jadi bila buat yang salah, tak betul, maka tak diterima. Ya, tak diterima sebagai amal yang soleh. Fahabitat a'maluhum falanuqimu lahum yaumal qiyamati wazna. Gugurlah amal-amal tu, maknanya tidak dicatat, tidak dikira sebagai amal soleh. Maka tak didirikan timbangan kebaikan di hari kemudian. Jadi rugi. Sedangkan manusia ni dia tak boleh lari daripada apa? Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika qadham famulaki. Wahai manusia, ya ayyuhal insan innaka kadihun, sesungguhnya kamu wahai manusia kadihun, orang yang bekerja keras, ila rabbika, kepada Tuhan kau, menuju Tuhan kau, qadhan, ya, dengan kerja yang amat berat, famulaqi, maka engkau orang yang akan bertemu dengan Allah SWT. Jadi manusia ciri dia memang beraktiviti dengan macam-macam aktiviti. Mana boleh duduk diam, ya? Mesti dia nak buat sesuatu. Nak cari makan, nak cari keperluan, nak memenuhi aktiviti kehidupan. Ada yang kerja ringan, ada yang kerja berat, ada macam-macam lah kita kata. Ya. Jadi aktiviti-aktiviti kehidupan ini hendaklah kita usahakan supaya dia mengikut apa yang Allah perintah dan syariatkan. Maka termasuklah mengatur urusan umat, siasah politik. Di akhir zaman ni sangat dahsyat, ya, kerana kita dah lama hanyut di bawah arus daripada yang dibawa oleh musuh-musuh Islam, atau kita kata kolonial, penjajah. Jadi istilah-istilah yang kita kata nak menggambarkan bahawa dunia umat Islam kita telah hancur, telah berpecah belah, tak bersatu. Maka banyak syariat, peraturan Allah tak dapat nak dilaksanakan. Jadi macam mana nak jadi
amal soleh kalau menyimpang daripada perintah dan syarat Allah. Kalau dibuat semua itu dengan benar dan betul, maka balasannya falahum jannatul ma'wa. Maka bagi mereka syurgalah tempat kembali, tempat kediaman di hari kemudian besok, ya. Dan nuzulan bima kanu ya'malun, itu semua pembalasan. Itu semua adalah apa yang diberi, sebagai pembalasan bima kanu ya'malun, dengan apa yang telah adalah mereka kerjakan. Jadi manusia, ayat lain Allah kata laisalil insan illa ma sa'a. Tiada bagi manusia melainkan apa yang diusahakan. Jadi Allah Subhanahu wa taala dia tidak menzalimi kita. Allah Maha Adil, Bagi orang yang beriman dan beramal saleh, maka Allah bagi balasan yang setimpal. Di sebaliknya, nanti kita akan kaji dalam kesempatan lain. Wa ammal ladzina fasaqu, dan adapun orang-orang yang telah fasik mereka, fama'wahumun nar, tempat kembali mereka adalah neraka. Jadi nanti itu kesempatan lain. Tapi pada malam ni itu kita nak berikan tumpuan. Jadi amal soleh yang hari ini kita lihat terbengkalai ataupun tak dilaksanakan, maka kalau umat Islam tidak berusaha untuk mengubah keadaan, membetulkan keadaan, Allah Ta'ala akan biarkan, Jadi Allah Ta'ala dah janji, Allah sebutkan dalam ayat, innallaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Sesungguhnya Allah Ta'ala dia tidak mengubah ma biqaumin, apa yang ada pada satu kaum, hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sehinggalah mereka merubahnya, menukarnya dengan diri mereka sendiri. Maknanya manusia kena ikhtiar, betul kan. Kalau kita tak ada ilmu, kita kena belajar. Kalau kita tak ada harta, nak harta, kita kena berusaha untuk dapatkan harta. Kalau kita tidak ada keluarga, kita ingin berkeluarga, kena cari pasangan hidup supaya kita ada keluarga, ada isteri, dan kita nak anak, Kita kena berikhtiar, berusaha. Tapi kalau Allah tak kurniakan anak, itu ujian kepada kita. Begitu juga kita berusaha, biasanya kita nakkan banyak. Nak banyak wang, nak banyak harta, nak banyak, kita kata pengaruh, nak banyak kawan-kawan. Maka secara kita kata fitrah manusia lah, dia nakkan yang banyak. Jangan kita fikirkan nak harta je banyak. Jangan kita fikirkan nak kawan je banyak. Fikirkan kita nak pahala yang banyak. Kita fikirkan kita nak buat amal soleh yang banyak. Kita nak bekalan akhirat yang banyak. Jadi untuk itu, kita kena berusaha supaya apa? Buat satu amal yang besar sehingga semua ini, syariat Allah ini dapat dilaksanakan. Itu sebab pemikiran strategik ni penting nak kita fahami. Kalau kita nakkan perniagaan besar, kita kena berfikir besar jugalah. Bukan hanya sebagai pekerja, tapi kita nak fikirkan bagaimana nak mengatur urus kalau perniagaan yang besar. Bukan kita nak fikir dapat keduniaan yang besar, tapi yang lebih penting kita nak fikir bagaimana bisnes dengan Allah SWT. Allah bagi tahu, hal adullukum ala tijarah tunjikum min azabin alim. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai yang beriman, hal adullukum ala tijarah, mau tidak aku tunjukkan kepada kamu satu perniagaan, tunjikum min azabin alim, ia melepaskan kamu daripada azab yang pedih. Tu'minuna billahi wa rasulihi, kamu beriman dengan Allah dan Rasulnya. Wa tujahiduna fi sabilillah bi amwalikum wa anfusikum, dan kamu berjihad pada jalan Allah dengan diri dan harta kamu. Jadi dalam hal itu sebenarnya kita nakkan supaya apa? Agama Allah ini dihidupkan semula. Agama Allah ini ditegakkan semula. Sebagaimana Rasul dan para sahabat telah menghidupkan dan menegakkan agama Allah. Allah bagi tahu, aqimuddin wala tatafarraqu fi, dirikan oleh kamu agama tu, jangan bercerai-berai padanya. Maka agama Islam yang macam mana tu? Allah kata syara'a lakum minad din
telah Allah syariatkan bagi kamu ya akan agama itu apa? Agama Islam. Inna dina 'indallahil Islam. Sesungguhnya din Allah adalah Islam. Jadi agama Islam adalah agama yang lengkap sempurna, merangkumi semua aspek kehidupan. Baik hablum minallah maupun hablum minan nas. Dan ianya kena ditegakkan. Dan kita kena tahu apa yang berlaku kepada dunia umat Islam. Itu sebab penting kita kena ada sejarah apa yang berlaku kepada dunia umat Islam. Daripada zaman awal dakwah Islam, kemudian Rasulullah SAW ya hijrah ke Madinah. Di Madinah tertegaknya ya negara Islam, dan bila ada negara barulah ada kekuatan tentera, barulah diizinkan perang. Kemudian negara pula membuat ataupun melaksanakan dakwah, membawa Islam ke seluruh dunia. Jadi bukan Madinah sahaja wilayah yang dikuasai, yang diterapkan syariat Islam, tetapi wilayah negara Islam ini berkembang, membesar. Akhirnya ya Madinah Mekah pun menjadi sebahagian daripada wilayah negara Islam, kekuasaan Islam, diterapkan syariat Islam. Sedangkan satu ketika dulu dikuasai oleh orang kafir Quraisy. Kemudian wilayah negara Islam ini berkembang sampai seluruh jazirah Arab berada di bawah kekuasaan Islam. Itu waktu wafat Rasul SAW, Islam telah pun menguasai Hijaz. Kemudian diteruskan dakwah oleh negara ni oleh siapa? Oleh para khulafa ar-rasyidin. Jadi Islam tu berkembang luas. Wilayah-wilayah diterapkan peraturan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana itulah peraturan yang paling baik untuk manusia. Maka dengan kekuatan perang, dengan kekuatan tentera, segala halangan-halangan kepada dakwah Islam ini dineutraliskan atau dihilangkan. Itu sebab jihad fi sabilillah wa tujahiduna fi sabilillah nak kena difahamkan apa yang Rasul dan para sahabat buat. Dan kita tahu bersilih ganti kerajaan Bani Umayyah, kerajaan Bani Abbasiyah, ya, kerajaan Osmaniyah Turki. Mana wilayah Islam itu makin lama makin mengembang, meluas. Sehinggalah apabila kerajaan Islam Osmaniyah Turki diruntuhkan, ya, dijatuhkan, dikalahkan dalam Perang Dunia Pertama. Maka bila ya, sebenarnya wilayah-wilayah kaum muslimin yang lain tu dah mula melemah juga. Dah mula dipengaruhi, diperkuasai oleh musuh-musuh Islam. Ya. Kita tahulah macam mana dalam sejarah kisah Portugisnya, kisah Belandanya, kisah Inggrisnya. Maka wilayah-wilayah kaum muslimin dia dah melemah. Akhirnya pusat pemerintahan Islam iaitu di Istanbul, kerajaan Osmaniyah Turki juga dikalahkan dalam perang. Bila kalah perang, maka hilang segala kekuasaan. Wilayah-wilayah pun dikuasai oleh pihak lawan. Dan kita dikecai-kecaikan dan diterapkan ataupun dipaksakan, ya, diheret untuk melaksanakan sistem pemerintahan cara negara bangsa, bukan negara Islam lagi. Jadi inilah realiti yang berlaku tu sebab tidak diterapkan syariat sepenuhnya. Tidak dilaksanakan ya penerapan syariat Islam dalam bidang ekonomi, dalam pendidikan, dalam perundangan, dalam mahkamah keadilan, dasar-dasar luar negara. Ini semua perlu diperbetulkan. Maka umat Islam perlu kita dakwahkan, kembalilah semula kepada ajaran Al-Quran dan As-Sunnah sebagaimana Rasulullah dan para sahabat. Dan Rasul bagi tahu umat Islam akan berpecah belah. Ya, umat Islam akan berpecah belah. Dan hari ini benar-benar telah berlaku. Taftariku ummati ala 73 milah. Umatku ni pasti akan berpecah. Jadi hari ini kita sedang menghadapi perpecahan yang sangat dahsyat. Ya. Kalau Rasul kata 73 kelompok, kulluhum finnar illa millatan wahidah. Semua masuk neraka. Melainkan satu golongan saja yang ada jaminan selamat. Siapa dia? Man hiya ya Rasulullah? Sahabat bertanya. Allah kata, ma ana alaihi wa ashabi. Sebagaimana aku dan sahabat-sahabatku di atas agama Allah ini. Ya, auqamakal. Jadi kita sedang hidup di akhir zaman yang sangat mencabar. Bahkan Rasul kata, ala al-kitab wa sultan sayaftariqan, waspada kitab Allah itu Quran ni dan kekuasaan sayaftariqan akan berpisah keduanya.
dah pun berpisah dah. Ya. Jadi Al-Quran tetap ada, terpelihara, ori, tapi sistem pemerintahan, kekuasaan ada tapi dah tak ikut Quran. Maka kita kena kembalikan semula supaya kekuasaan itu, kenegaraan itu, pemerintahan itu kembalikan kepada Al-Quran. Supaya apa? Supaya dapat diterapkan segala peraturan Allah. Dan bila kita berusaha buat begitu, Allah akan bantu. In tansurullah yansurkum. Jika kamu bantu agama Allah ni, jadi bantu Allah maknanya bantu hidupkan agama Allah. Kerana agama ni Allah taklifkan kepada kita untuk kita tegakkan, laksanakan. Aqimuddin. Maka kita kena usaha supaya perkara itu dapat dilaksanakan. Bila kita bantu, Allah akan bantu kita. Bila kita bantu agama Allah, Allah akan bantu kita. Ya? Jadi, kalau kita berusaha menegakkan, menghidupkan dakwah supaya seluruh kehidupan Islam itu dapat tertegak semula. Mungkin kalau kita tak sempat, atau saya tak sempat, mungkin generasi anak-anak, cucu-cucu teruskan. Yang pasti adalah Islam akan kembali menguasai dunia. Islam pasti akan menang. Dunia akan kiamat. Sebelum kiamat, Islam akan menang. Ya, Nabi Isa akan turun bunuh Dajjal. Ketika Nabi Isa turun itu, Imam Mahdi berperang bersama dengan tentera-tentera Islam menghadapi Dajjal dan bala tenteranya. Jadi Dajjal itu siapa? Itu yang kita kena ada ilmu, nak kaji. Apa itu Dajjal dan tentera-tentera Dajjal? Dan mereka menguasai wilayah mana? Dajjal akan dibunuh di Babul Lud, wilayah di bumi Palestin, di sekitar Baitul Maqdis. Jadi peristiwa besar di akhir zaman sedang berlaku. Jadi kita memerlukan kesungguhan untuk mengkaji realiti apa yang berlaku, mengkaji syariat Islam yang perlu ditegakkan macam mana. Agama Islam yang Allah kata apa? Allah kata wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu. Berpegang teguh kamu dengan tali Allah kesemuanya, jangan bercerai-berai. Ya, Allah Taala bagi tahu udkhulu fis silmi kafah, masuklah oleh kamu dalam agama Islam itu secara keseluruhan. Jadi ini semua kita kena ada ilmu dan kita kena ajak umat untuk sama-sama, ya, bantu membantu. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa. Bantu membantulah kamu, bertolong-tolongan kamu atas kebaikan dan ketakwaan. Wala ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Jangan bertolong-tolongan atas dosa dan permusuhan. Jadi kalau dengan usaha dakwah yang kita hidupkan, ajak manusia kembali kepada Al-Quran dan As-Sunnah secara keseluruhan, dan apabila dakwah ini hidup berkembang, maka Islam itu dapat diterapkan, maka ganjaran yang sangat besar. Ya. Jadi sebagai penutup, nanti saya bacakan matan hadis kemudian, tapi hari ini saya tak bawa rujukan tu. Ya, di hari kemudian besok Rasulullah kata akan ada cahaya gemilang, ada kelompok yang cahaya gilang gemilang. Cahayanya sangat hebat. Jadi para rasul, para anbiya dan orang beriman semua macam ini siapa punya cahaya yang hebat ni, sangat cemerlang, sangat hebat. Rasulullah kata ini bukan daripada golongan para sahabat. Jadi para sahabat pun jadi lagi hairan. Bukan daripada golongan kita, tapi dapat kurnia gemilang yang hebat di hari kemudian. Rasulullah kata para sahabat mereka hidup dengan Rasulullah dan mereka nampak apa yang Rasulullah amalkan, ya, apa yang Rasulullah ajarkan, direct contact terus. Tapi golongan yang gemilang ni adalah di akhir zaman, apabila Islam dah diruntuhkan, Al-Quran tu diabaikan, majoriti manusia tak peduli dengan kebenaran, tapi mereka bersungguh-sungguh untuk membawa kebenaran walaupun tak pernah jumpa Rasulullah, tapi mereka yakin dengan Al-Quran, yakin dengan syariat Islam, dan mereka bawa dan mereka dakwahkan, dan ya, dengan dakwah perjuangan yang mereka buat dapat mengembalikan semula kegemilangan Islam dalam kehidupan Islam itu dapat dihidupkan semula. Maka kita sedang berada dalam zaman ni lah yang sebenarnya peluang keemasan yang perlu kita raih, supaya apa? Supaya kita dapat menyumbang kepada supaya agama Allah ni dapat ditegakkan dengan sempurna secara keseluruhan. Jadi itulah, moga-moga apa yang Allah janjikan, ya, ammal ladzina amanu wa amilus solihat falahum jannatul ma'wa
nuzulan bima kanu ya'malun, dapat kita raih ya. Adapun orang yang beriman dan beramal soleh, maka bagi mereka syurgalah tempat kediaman, tempat kembali sebagai pembalasan ya, pemberian daripada Allah Taala dengan sebab apa yang mereka kerjakan ya. Jadi itulah saya untuk perkongsian pada malam ini. Semoga dapat kita manfaat kebaikannya dan kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dzakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallah bihamdik, asyhadu an la ilaha